Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita sambung Pendidikan Islam tahun 1 pada hari ini dalam bidang ibadat dalam tajuk kebersihan amalanku. Okey, untuk objektif pada hari ini di akhir pembelajaran Ustazah harap murid dapat menyatakan pengertian istinja dan hukum beristinja dengan betul. Seterusnya yang kedua, murid dapat mengaplikasikan cara beristinja dalam kehidupan sehari seharian. Okey, sebagai rujukan, sila buka buku teks kamu, muka surat 92 hingga 94. Okey, untuk tajuk ini, Ustazah harap murid-murid dapat memahami dengan lebih terperinci. Okey, sila fahamkan dan dengarkan betul-betul. Okey. Jadi kita lihat unit 2 dalam tajuk kebersihan amalanku. Okey. Cuba rujuk gambar ini. apa yang murid-murid nampak? Ha, iaitu ada beberapa orang murid yang sedang membuat aktiviti perkemah perkemahan di dalam hutan. Jadi dua orang murid ni dia bertanya kepada ustazah dia. Ustazah, saya mahu buang air besar. Bagaimana saya nak istinja? Kawasan ni tak ada air. Ha, jadi dia muskil. Macam mana dia nak istinja sedangkan di kawasan ni tak ada ah, tak ada air. Jadi ustazah dia pun bagi tahu. Ahmad, istinja ni bukan sahaja menggunakan air. Kita juga boleh menggunakan benda-benda kesat seperti batu dan tisu. Ha, jadi, apa itu istinja? Okey, ha, mari kita lihat slide seterusnya. Okey, pengertian istinja. Ha, tadi Ustaz Zara cakap. Tak ada air, tak semestinya tak boleh istinjak. Okey, jadi apa itu istinjak? Istinja ialah perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubul dan dubur dengan menggunakan air atau benda-benda kesat. Ha, ataupun kedua-duanya sekali. Ha, jadi, okay, saya ulang semula. Pengertian istinja ialah perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubur dan dubur dengan menggunakan air atau benda-benda kekesat ataupun kedua-duanya seka sekali ha, ataupun istilah lain kita panggil adalah cebok Okay, jadi istinjak tu ialah ce, cebok. Ha cebok tu macam mana? iaitu kita menghilangkan najis yang keluar dari kubul dan dubur kita. Okey. Okey, jadi apa hukum istinjak itu? Istinjak ialah hukumnya wajib. Okey, hukum beristinjak ialah wajib. Okey, mari kita lihat slide yang seterusnya. Okey, bagaimanakah cara untuk beristinjak? Okey terbahagi kepada dua iaitu yang pertama caranya kita gunakan air sekiranya ada air kita utamakan menggunakan air air apa air mutlak iaitu air yang bersih yang tidak bercampur dengan bahan-bahan yang lain okey itu yang pertama menggunakan air Cara yang kedua ialah dengan menggunakan benda-benda kesat. Ha, ini sekiranya tak ada air, okay, kita boleh gunakan benda-benda kesat. Apa benda-benda kesat ini? Okey, seperti... Okey, mari kita lihat. Yang pertama, contohnya benda-benda kesat ini adalah daun kering. Ha, lagi... Kulit kayu, tisu dan juga batu. Okey, keempat-empat ini merupakan benda-benda ke kesat yang kita boleh gunakan sekiranya tiada air untuk istin istinja. Okey. Okey, mari kita lihat bagaimana cara untuk beristinja dengan air. Okey, ini yang pertama. Macam mana cara untuk kita beristinjak dengan air ataupun cara untuk kita cebok dengan menggunakan air. Yang pertama, gunakan tangan kiri ketika beristinjak. Okey, ketika cebok tu, yang paling utama gunakan tangan ki, tangan kiri. Yang kedua, bersihkan kubol atau dubur dengan air mutlak, iaitu dengan air yang ber bersih. Okey, jadi baiklah sekarang cuba lihat video yang Ustazah kongsikan. Bagaimana cara untuk beristinjak dengan menggunakan air. Okey, ini Ustazah ada contoh. Ustazah menggunakan anak patung. Okey, murid-murid kena tahu yang mana bahagian kubur dan yang mana bahagian dubur. Okey, bahagian depan adik-adik ni kita panggilnya kubur iaitu bahagian kemaluan ni kita gelarkan kubul dan bahagian belakang ni kita panggil du dubur. Ha murid-murid kena tahu ni. Okey, jadi okey yang depan kubul dan belakang du dubur. Okey, jadi macam mana tadi yang pertama cara beristinjak dengan menggunakan air yang pertama? Caranya yang pertama okey Gunakan air mutlak iaitu air yang suci yang tidak bercampur dengan bahan-bahan lain. Okey, yang pertama gunakan tangan kiri. Okey, tangan kiri dan yang kedua ada air. Okey, contohnya adik-adik buang air kecil nak cebok menggunakan air. Jadi kita gunakan tangan kiri dan air mutlak untuk beristin istinja. Okey, bersihkan tempat yang terkeluar najis itu dengan ber bersih sehingga diyakini bersih dan tiada meninggalkan kesan. Okey. Itu cara istinjak yang pertama menggunakan air. Okey. Seterusnya kita lihat yang kedua. Cara beristinjak dengan menggunakan benda-benda kesat Okey, ini sekiranya tidak jumpa air, okey maka kita boleh cari benda-benda kesat. Uh, seperti apa tadi? Sama ada tisu atau daun kering atau kulit kayu atau bah batu. Caranya macam mana? Sapu kubol dan lubur tiga kali sapuan dengan menggunakan benda-benda kesat yang bersih dan kering pada setiap sapuan. Okey, okay, kita tengok bagaimana caranya. Okey Cara yang kedua iaitu Beristinjak menggunakan benda kesat Jadi di sini Okey ustazah pilih Tisu ha, Benda kesat yang ustazah pilih adalah Tisu Ustazah gunakan 3 helai tisu Okey Seterusnya bagaimana caranya iaitu Kita ambil setiap helaian tisu. Okey, contohnya tisu yang pertama sapu di bahagian okey contohnya uh, buang air besar kan di bahagian dubur. Okey, jadi gunakan tisu yang pertama sapukan di bahagian kubur dan dubur kita dengan bersih. Okey, sapuan yang pertama. Okey sapu sampai bersih dan kering, tidak meninggalkan bekas. Okey. Kering dan bersih. Okey. Kemudian, yang pertama tu, okey, boleh buang, ambil tisu yang kedua, sapu sekali lagi sehingga bersih juga. Okey. Seterusnya, buang, ambil yang ketiga pula. Sapu sekali lagi. Ha, sehingga kering dan ber bersih. Okey. Jadi boleh tak kalau kita gunakan tisu yang sama berulang kali? Jawapannya tidak bo tidak boleh. Kena ulang setiap sapuan menggunakan tisu yang bah, yang baru. Pastikan kering dan ber, bersih. Okey. Seterusnya, kita lihat yang ketiga iaitu sekiranya murid-murid ada dua-dua barang sama ada air dan benda kesat okey dua-dua murid-murid ada tapi airnya hanyalah sedikit okey jadi bagaimana caranya iaitu sekiranya dua-dua barang ini ada ataupun dua-dua alatan ini ada jika menggunakan benda kesat dan air maka murid-murid kena gunakan benda kesat terlebih dahulu kemudian barulah diikuti dengan a air. Okey. Ha, guna dulu benda kesat, lepas tu baru kita bilas dengan air. Okey, tengok macam mana caranya. Baiklah, untuk yang, untuk yang ketiga, sekiranya. sekiranya. Okey, untuk yang ketiga, sekiranya ada air dan ada benda kesat. Tapi air tu tak banyak. Ha, air tu ada sikit je. Jadi, kita gunakan benda kesat terlebih dahulu terlebih dahulu ha, contohnya ada tisu so, Saya gunakan tisu okey jadi gunakan tisu terlebih dahulu seperti tadi kita sapu sebanyak berapa kali Tiga kali menggunakan tisu yang berlainan okey sapu sehingga kering dan bersih okey sapu satu okey kita buang tukar tisu yang baru Okey. Kemudian sapu lagi sehingga bersih. Dan yang ketiga, sapu sehingga kering dan bersih. Kemudian kita bilas dengan air mut, air mutlak. Okey. Itu cara yang ketiga. Sekiranya ada air dan ada benda ke kesat. Jadi murid-murid guna benda kesat terlebih dahulu kemudian baru gunakan air. Okey. Jadi kenapa kita kena beristinja? Antara kelebihan beristinja ini adalah ibadat solat kita diterima. Kemudian yang kedua, kesihatan kita terpelihara insya-Allah. Yang ketiga, terhindar daripada sebarang penyakit penyakit. ah ha, kalau kita biarkan tak cebok, tak istinja, ha, maka akan penyakit senang akan berjangkit pada diri kita. Jadi apabila kita beristinja, kita terhindar daripada penyakit. Penyakit dan yang terakhir semestinya lah dikasihi oleh all, Oleh Allah. Okey. Seterusnya muka surat yang seterusnya iaitu adab kodok hajat. Ha, kotak hajat ni apa? Kotak hajat ni ialah, ha, kak, macam mana kamu nak masuk ke tan? Tandas. Okey. Yang pertama kita tengok bagaimana adab sebelum kamu kotak hajat ataupun pergi ke tan ke tandas. Pertama tidak membawa nama Allah. Yang seterusnya memakai alas kaki, menutup kepala, membaca doa masuk tandas, melangkah masuk dengan kaki kiri kaki kiri. Ha, okey ni, melangkah masuk dengan kaki kiri, kaki kiri. Okey. Adab semasa dalam tandas. Okey, tak boleh bercakap, bercakap, makan atau minum. Seterusnya tidak membuang air merata-rata. Okey. Ha, buang pada tempatnya. Itu semasa. Dan selepas pula membaca doa keluar tandas, melangkah keluar dengan kaki kaki kanan masuk kaki kiri keluar kaki kanan okey jadi bagaimana doa sebelum masuk tandas okey ni so, saya rasa semua dah hafal bismillahirrahmanirrahim allahumma inni a'udzubika okey tuhanku aku memohon perlindungan daripada keburukan dan kekotor kekotoran ha, jadi yang ini doa masuk tandas masa nak sebelum masuk dan seterusnya doa selepas keluar. Alhamdulillahilladzi azhaba 'anil adza wa 'afani. Okey, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan penyakit daripada aku dan menyihatkan aku. Okey. Jadi, aa, memang kita digalakkan untuk menjaga adab semasa sebelum dan selepas masuk ke tan tandas. Jadi untuk rumusan pada hari ini, Islam sangat mementingkan kebersihan kebersihan. Jadi kita hendaklah beristinja dengan sempur sempurna. Okey. Baiklah. Untuk tugasan pada hari ini, sila rujuk buku aktiviti kamu muka surat 103 hingga 105. Okey, untuk muka surat 103, okey. Ha, kita ulang balik apa pengertian istinja. Ha, okey, kamu hanya perlu tuliskan nombor sahaja. Istinja ialah perbuatan menghilangkan najis. Okey, tulis nombor. Yang keluar dari mana? Kubul dan dubur. Ha, yang saya tunjuk tadi, anak patung, kubul dan dubur. Yang mana bahagian kubul dan mana bahagian du dubur. Okey, nombor satu. Da, dengan menggunakan air, nombor tiga, atau benda-benda kesat atau kedua-duanya sekali. Jadi, apa hukum beristinjak? Hukum beristinjak adalah wajib. Okey, tak perlu tulis balik. Hanya tulis nombor. Nombor dua, warnakan alat yang mana dia boleh gunakan untuk istinjak. Ha, tadi kita dah bincang. Ha, Lego boleh? Tulang boleh? Ha, plastik boleh? Tak boleh. Okey, so saya bagi contoh. Tisu. Okey, yang lain cuba murid-murid buat sendiri. Warnakan. Ah, ha, tadi kita ada belajar empat benda. Benda-benda ke kesan. Okey, untuk muka surat seterusnya, 104. Nombor K mengikut urutan cara beristinja. Okey, nombor satu. Ha, yang mana yang nombor satu ni? Yang pertama, Ah, ha, iaitu mencedok air dari ko, dari kola. Okey. Kemudian nombor dua, ha, baru kita Bersihkan dengan tangan kiri Air mutlak menggunakan Bersihkan najis dengan air mutlak menggunakan Tangan, ki, tangan kiri Okey, nombor dua Untuk yang ini Okey, cuba kita lihat Yang mana dulu? Ha, menyapu kubur atau dubur dengan tisu yang bersih Atau ulangi sapuan sebanyak tiga kali Okey Okey, kita sapu dulu dekat bahagian kubur atau dubur dengan tisu sampai bersih menggunakan tangan kiri. Kemudian kita ulang lagi. Boleh guna yang sama? Tak boleh. Kena guna tisu yang berlainan. Kemudian yang ketiga, jika ada kedua-duanya, mana satu kita nak mulakan? Okey, kita gunakan dengan benda kesat terlebih dahulu. Kemudian barulah kita menggunakan air untuk B bilas. Okey. Untuk muka surat 105, okey ini senang saja. Kamu tandakan right mana adab yang betul, tandakan pangkah bagi adab yang salah. Okey, contoh nombor 1, dia masuk kaki kanan. Betul ke salah? Salah. Yang lain cuba buat sendiri. Baiklah, itu saja untuk hari ini. Okey, tolong dengar dan faham betul-betul. Jawab latihan dan hantar pada ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.